Hai, Assalamualaikum guys, and welcome back to my YouTube channel. So, siapa yang belum subscribe lagi YouTube ni, so pastikan anda subscribe ya. So, pada hari ni saya akan buat satu benda yang menarik, iaitu saya akan buat Shopee haul guys. So, kalau selalu saya tengok YouTube, yang keluar semuanya adalah Shopee haul, dan saya pun tak tahu kenapa. So, benda ni memang jadi satu yang trending sekarang ni. Jadi saya pun cakap pada sini, kenapa saya tak buat satu? Saya kan YouTuber. Voy a la playa, había subido la marea. Eso. Eso. So, apa kita buat satu? So, hari ni saya adalah satu barang ni yang kita nak buat unboxing. So, yang ini adalah detail, so korang tak boleh tengok lah. Tak saya ni Shopee, tengok tu, nampak tu, Shopee JNT. Bukan daripada tempat lain ya. Shopee tau. Shopee haul. Apa barang yang saya beli hari ni, iaitu casing buat iPhone XR saya. So, ni iPhone XR saya. Baru-baru ni dia terjatuh tau. Dia ada letak kat sini tu. Baru je tukar dia punya screen protector tu, dan dia pecah balik. Link ada description di bawah, saya akan letakkan di bawah. Dan so, let's go, kita akan unboxing ni. Saya dah gunting awal untuk cepat kan. Tak nampak saya gunting kan, nampak screen koyak. Itulah. Saya gunting tanpa apa. Gunting dia tumpul je. Dalam ni ada ni bubble wrapping. Bubble wrapping pun saya dah potong sikit bagi cepat buka. Dan ni ada apa yang kita dalam. Ada dua ya. Tapi yang satu ni, mana plastik ni? Oh ni, tercabut guys. Kita nak unboxing yang ni XR ni. XR ni saya punya pun. So, daripada jenama Otterbox, iaitu Defend. Tak tahu jenama ni atau jenama ni. Dia macam dua tau. Tak tahu lah mana satu. Ni bentuk rupa dia belakang. Belakang ni adalah dia beritahu drop protection, bagai-bagai. Boleh baca sendiri. Boleh pause apa nak tengok ni, boleh pause dulu video ni dan tengok dulu apa yang dia tulis kat belakang ni. Ni ada kat depan, ni kat tepi. Boleh. Sini front kosong. Saya beli ni murah je Shopee waktu sale satu tu yang ada free shipping. So saya buka ya, saya buka guys. Tak tahu. So dalam ni dia ada macam ni. Buka tu. Dan dia ada ni guys. So ini ada casing dia. Dia ada dua benda tau. Sebenarnya dia ada tiga benda. Cara saya lah, dalam gambar tu dia bagi tahu yang casing ni actually dua tau. Dia ada outer layer and inner layer lah. Ni adalah lapisan dalam, ni lapisan luar. So ni bentuk dia. Ni kamera, ni. Gambar tu saya ingat benda ni dia tembus tau, tapi rupanya dia ada protection. So bagus lah. Dia memang betul-betul protect phone anda daripada cala. Tak tembus. Luar dia rasa macam getah-getah sikit, dalam dia plastik. Yang ini pula dia macam untuk tambah lah protection, dan dia ada macam tempat ni. Saya letak kat poket lah. So nampak macam iPhone. Dan dalam box ni, ni dah tak ada apa-apa. Lepas tu dia ada macam, saya tak tahu lah apa dia guys. Kalau korang boleh baca, dia baca lah. Macam bahasa Cina ke bahasa Jepun. Yang terakhir ada macam satu template ni. Template serious design without a screen protector. Dia bagi tahu. So belakang ni dia ada cara-cara lah untuk pasang screen protector ni dekat phone tu. So tanpa kita melengahkan lagi guys. So ini ada iPhone XR saya. Ni adalah casing yang dibeli. Ni saya beli kat Langkawi tau. Murah je. Ayah saya belikan. iPhone. Ini adalah screen protector dia. Kita letak pula iPhone ni. So cara nak buka dia guys, dia macam ada satu packs ni. Dia macam satu, dia macam benda tu kena buka dulu ni. Kena buka ni. Lepas tu baru kita congkirkan bahagian getah-getah ni. So kita buka bahagian getah ni. So dia akan terkeluar lah dia punya bahagian plastik dia. So dia ada dua bahagian lah. Saya cakap tadi ada dua bahagian. Ini bahagian getah ni, di bahagian dalam dia iaitu plastik. Dan bahagian plastik ni pun kena buka juga. Dia ada satu macam ni. Kita nak buka yang bahagian depan ni. So kita kena buka dulu. Dia ada macam tepi ni. Ni dulu. Kita buka. Kalau tidak ada patah. Okay guys. Buka tu berhati-hati tau. Ni dah akan terbuka macam ni. So dia pecah dua. So kita ambil iPhone kita tu. Macam saya ni iPhone XR, letakkan dalam ni. So
Pastikan kalau korang nak lap dulu ke, ada siap jari ke dekat skrin ni kan. Nak ni boleh lap dulu. So, saya nak tunjuk dulu, nanti saya lap. Dah letak macam tu, kita letakkan balik. Letakkan balik di tempat asalnya. Kalau dia tak terjatuh. Guys, buat tu tak terjatuh. So yang ini pula bahagian plastik dia. Bahagian getah dia kita letakkan balik. Rasa memang protektif gila lah. Dia akan menyerap hentakan. Mantap guys. Ya, so ini rupa dia bila dah letak. Nampak tu. Wow, logo iPhone tu wajib ada ya. Wajib nampak. So agak ni lah. Nanti saya cuci balik. So inilah bentuk dia. Bila pegang tangan besar guys. Macam nak main ML ke PUBG ke, sedap lah, sedap pegang. Dia rasa macam mampat. So kita ada yang ni bagi dia macam yang nak gantung kan. So tak silap saya kena letak macam ni. Dia kena letak kat skrin je. So tengok tu, memang protektif gila guys. Dia punya lubang sound pun ke dalam, bukan kat luar. Yang ni pun dia tutup, tempat cas. Tempat cas tu dia tutup guys. So sekarang memang protektif. Yang terbuka hanyalah kamera dengan flash. Yang ni pun dia tutup, ada plastik je. So nak pasang ni, kita pasang kat depan dekat skrin dia. Kita masukkan dulu kain kat dua tu. Lepas tu kita klikkan dia, klik. Dengan bunyi klik tu. So dia macam ni. Tada! Dah siap. So dia protect lah skrin kita. So kita nak buat ke mana, jalan-jalan ke apa ke. So pasal saya kat belakang pun kita boleh pasang. Tak silap saya lah guys. Boleh. So kalau kita nak protect kita punya kamera ke, boleh lah. Belakang lagi ketat rasa dia. So rasa saya macam tak belakang lah. Depan ni selonggar sikit. So tak adalah kamera tu terbonjol lagi kan. Tada! Itulah dia guys, review saya pada hari ni. Saya akan letak link description dulu untuk siapa yang tertanya di mana saya beli ni. So jangan risau, saya akan letakkan link di bawah. So itulah dia guys pada hari ni. Until next time guys. Ciao.